Di tengah rimba yang gelap dan sunyi, tersembunyi makhluk-makhluk yang jarang sekali kita temui. Hari ini, mari kita mengenali 5 haiwan misteri di hutan yang penuh dengan rahsia. Pertama, burung hantu belang. Dengan mata besar yang bersinar dalam kegelapan, burung hantu belang ialah pemburu malam yang senyap. Corak belang pada bulunya membuatkan ia sukar dikesan, seolah-olah menyatu dengan batang pokok hutan. Kedua, musang pulut. Haiwan kecil ini terkenal kerana licik dan tangkas. Walaupun tubuhnya tidak besar, ia bijak mencari makanan pada waktu malam. Musang pulut juga dikaitkan dengan pelbagai cerita rakyat, menjadikannya semakin misteri di mata manusia. Ketiga, burung kuang raya. Burung besar yang anggun ini dikenali dengan bulu ekor yang panjang dan indah. Namun, ia jarang dilihat kerana sifatnya yang pemalu. Hanya yang bernasib baik dapat mendengar suara lantangnya bergema di dalam hutan. Keempat, kucing batu. Pemangsa kecil ini hidup secara tersembunyi, lebih aktif pada waktu malam. Matanya yang tajam membolehkannya memburu tikus dan burung dengan penuh senyap. Kehadirannya jarang disedari, seolah-olah ia hantu kecil di celah pepohon. Akhir sekali, serau melaya. Sejenis kambing hutan berbadan tegap dengan tanduk melengkung. Ia jarang dilihat kerana suka mendiami kawasan bukit berbatu yang sunyi. Serau melaya sering dianggap simbol kekuatan dan ketahanan hutan rimba kita. Inilah dia, 5 makhluk yang misteri dan penuh keunikan. Mereka bukan sekadar penghuni hutan, tetapi juga penjaga keseimbangan alam. Dan setiap satu daripadanya, membawa cerita rahsia yang hanya hutan sahaja tahu.